tables. 6 1 6. 6 2 12. 6 3 18. 6 4 24. 6 5 30. 6 6 36. 6 7 42. 6 8 48. 6 9 54. 6 10 60. 6 1 6. 6 1 6. 6 2 12. 6 2 12. 6 3 18. 6 3 18. 6 4 24. 6 4 24. 6 5 30. 6 5 30. 6 6 36. 6 6 36. 6 7 42. 6 7 42. 6 8 48. 6 8 48. 6 9 54. 6 9 54. 6 10 60. 6 9 60.